Okay, saya Cikgu Muhammad Idrim Zizan bin Idris, leader untuk GEG Kota Kinabalu daripada SK Pangkalan TLDM, ingin mengucapkan selamat Hari Guru, Guru Insani, Pemangkin Generasi Madani. Selamat Hari Guru! Guru Insani, Pemangkin Generasi Madani. Hai semua, saya Cikgu Nadia Richard, co-leader GEG Kota Kinabalu dari SMK Mataraya Kota Kinabalu, ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua warga pendidik di luar sana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Saya A. Muhammad Syarul bin A. Muhammad Syarif dari SK Mutiara Kota Kinabalu, co-leader GEG Kota Kinabalu, ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Hai, assalamualaikum. Saya Cikgu Suki dari SK Pangkalan TLDM, co-leader GEG Kota Kinabalu, bersama-sama dengan anak murid saya ingin mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Saya Cikgu Susi dari SK Pangkalan TLDM Kota Kinabalu. Dari mewakili GEG Kota Kinabalu, ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua rakan guru. Selamat sejahtera. Saya Cikgu Chong Teck Fei daripada SJKC Shantau, Kota Kinabalu. GEG Kota Kinabalu ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Sekian, terima kasih. Hai, assalamualaikum semua. Saya Cikgu Suryati binti Ramli, merupakan Kapten GEG Kota Kinabalu. Hai, assalamualaikum. Saya Muhammad Akmal Bizan Abidin, co-leader GEG Kota Kinabalu dari SK N62, mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia. Guru Insani, Pemangkin Generasi Madani. Ya. Saya Muhammad Azri bin Kamaluddin dari SRK Sekretariat Kota Kinabalu, GEG Kota Kinabalu, mengucapkan selamat Hari Guru, Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Sharon Pascal dari SMK Sri Nangka Tuaran, Kapten GEG Kota Kinabalu, ingin mengucapkan selamat Hari Guru, Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nova Rahim binti Muhammad Saidi daripada SMK Agama Tun Ahmad Shah, GEG Kota Kinabalu, ingin mengucapkan selamat Hari Guru, Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Hai, saya Cikgu Lawrence, CJD 2019, ingin mengucapkan selamat Hari Guru buat semua yang bergelar pendidik. Terima kasih, Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hajah Rahimah binti Haji Nuin dari Pejabat Pelajaran Daerah Penampang, GEG Kota Kinabalu, ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua warga pendidik, Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Selamat pagi, saya Cikgu Chu dari SJKC Lok Yuk Likas, GEG Kota Kinabalu, ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Hai, saya Cikgu Sylvester Philip daripada SK St. Catherine Inanam, Kapten GEG Kota Kinabalu, mengucapkan selamat Hari Guru, Guru Insani Pemangkin Generasi Madani.
Hai, saya Shiva McIntyre dari Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu, GEG Kota Kinabalu. Ingin mengucapkan selamat hari guru, guru insani pemangkin generasi madani. Terima kasih. Hai, saya Cikgu Liza Baten daripada PPD Kota Kinabalu, GEG Kota Kinabalu. Ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua rakan-rakan guru. Guru insani pembangkit generasi madani. Assalamualaikum. Saya Cikgu Ainul Fazrina binti Muhammad Fazil merupakan kapten dalam Google Educator Group Kota Kinabalu. Sekarang saya bertugas di Sekolah Kebangsaan Gua Musang, Kelantan. Saya ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan selamat Hari Guru, Happy Teachers Day kepada semua rakan-rakan guru seluruh Malaysia. InsyaAllah dengan membawa tema Guru Insani Pemangkin Generasi Madani, semoga semangat guru-guru di seluruh Malaysia kekal, insyaAllah. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Suzimi Ayu Ramli daripada Kementerian Pendidikan Malaysia, GEG Kota Kinabalu, ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia. Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Sekian, terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya Mu'alimah Hamidah daripada Sekolah Kebangsaan Kemang, Kelantan, GEG Kota Kinabalu. Ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada seluruh warga pendidik, guru insani, pemangkin generasi madani. Sekian, terima kasih. Bye. Guru insani, pemangkin generasi madani. Hai semua. Nama saya Kenneth Liu dari Sekolah SKC Anglo-Chinese, Kota Kinabalu. GEG Kota Kinabalu ingin mengucapkan Selamat Hari Guru. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya Nur Asmah Muhammad Saleh daripada PPD Tuaran, Kapten GEG Tuaran dan Kota Kinabalu ingin mengucapkan Selamat Hari Guru, Guru Insani Pemangkin Generasi Madani. Selamat Hari Guru. Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Cikgu Ismadi Ismail dari SK Pangkalan TLDM merangkap salah seorang Kapten GEG Kota Kinabalu ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada semua. Guru insani pemangkin generasi bestari.